Salam sejahtera semua. Nama saya Anthony. Hari ini saya akan bercakap mengenai tiga ahli perniagaan Melayu terkaya di Malaysia. Sebelum saya mulakan, jangan lupa untuk klik like dan berkongsi video serta melanggan secara percuma saluran saya. Berdasarkan senarai 50 terkaya di Malaysia oleh Forbes pada tahun 2021, terdapat tiga ahli perniagaan Melayu berada dalam senarai 50 teratas dengan nilai kekayaan bersih sebanyak 420 juta Amerika Syarikat. Pengasas AmBank Group, Tan Sri Azman Hashim berada di tempat ke-40 dan ialah ahli perniagaan Melayu ketiga terkaya di Malaysia. Dikenali pada mulanya sebagai Arab Malaysian Merchant Bank ketika ditubuhkan pada tahun 1976, AmBank kini menjadi pemberi pinjaman ke-6 terbesar di Malaysia. Selain itu, tokoh perbankan berusia 81 tahun itu juga mengenalikan AMMB Holdings Berhad, RCE Capital Berhad dan MCorp Properties Berhad. Ramai yang tidak tahu bahawa Tan Sri Azman Hashim juga merupakan seorang penyanyi yang hebat, dan jika anda bernasib baik, anda juga dapat menyaksikan beliau di atas pentas. Seorang pecinta genre blues and jazz, pada hari ulang tahunnya yang ke-80, dia memberitahu tetamunya bahawa dia tidak perlu mengambil penyanyi kerana dia sendiri boleh menghiburkan tetamunya. Malah salah seorang daripada tiga anak perempuan Tan Sri Azman Hashim, iaitu Shazrina, adalah artis tempatan terkenal yang dikenali sebagai Miss Nina. Ahli perniagaan Melayu kedua terkaya di Malaysia ialah Tan Sri Syed Azman Syed Ibrahim yang berada di kedudukan ke-32 dalam kalangan individu terkaya di Malaysia dengan nilai bersih 550 juta Amerika Syarikat. Beliau memiliki perniagaan penerbangan dan pengedaran kenderaan. Usahawan berusia 61 tahun itu ialah bekas pegawai tentera yang pernah berkhidmat dengan Angkatan Tentera Malaysia selama 13 tahun. Beliau kemudiannya menceburi perniagaan kereta terpakai, bergiat dalam perniagaan pengedaran kereta dan kini beliau mengenalikan armada helikopter terbesar di Asia Tenggara bagi sektor minyak dan gas melalui syarikat milikinya Weststar Aviation. Pelanggan syarikatnya adalah termasuk Petronas, ExxonMobil dan Shell. Pada masa ini, Weststar Aviation Services Senyum Berhad memiliki 44 helikopter dalam armadanya. Dia terkenal dengan perwatakannya yang lemah lembut dan sopan. Peserta industri mengagumi Tan Sri Syed Azman kerana kepintarannya dalam perniagaan namun menjalani kehidupan harian secara berhemat. Akhir sekali, ahli perniagaan Melayu terkaya di Malaysia ialah Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhary. Dia menduduki tempat ke-18 terkaya di Malaysia dengan nilai bersih 1.2 bilion Amerika Syarikat. Hartawan berusia 69 tahun itu bermula sebagai peniaga beras dan sebahagian besar kekayaannya kini dijana daripada saham entiti tersenarai seperti MMC Corporation Berhad dan DRB-Hicom Berhad. Operasi MMC merangkumi pelabuhan, logistik, pembinaan serta kejuruteraan. Sementara itu, DRB-Hicom pula adalah firma otomotif yang mempunyai kepentingan dalam hartanah dan pendidikan. DRB-Hicom menjual 49.9% pegangan sahamnya dalam Proton, pengeluar kereta nasional kepada kumpulan otomotif China Cecang Gili pada tahun 2017. Syarikat ini juga adalah kontraktor pertahanan terkemuka di Malaysia yang terlibat dalam pembangunan, pemasangan dan peredaran kenderaan tentera kepada Angkatan Tentera Malaysia. Tan Sri Syed Mokhtar juga memiliki kepentingan dalam Minda Prima Berhad yang terlibat dalam pelbagai perniagaan yang berkaitan dengan media termasuk penyiaran televisyen, media cetak, radio, iklan di luar rumah, kandungan serta media digital. Media Prima memiliki syarikat penyiaran TV3 dan akhbar harian berbahasa Inggeris The New Straits Times. Baiklah semua, itu sajalah perkongsian saya buat hari ini. Jumpa lagi. Bye!